Assalamualaikum. Video kali ini cikgu akan terangkan gaya bahasa. Tempoh hari cikgu telah buat video yang pertama untuk gaya bahasa menerangkan secara ringkas pembahagian-pembahagian gaya bahasa. Sekarang cikgu akan terangkan maksud gaya bahasa tersebut. Gaya bahasa ialah cara pengarang menggunakan bahasa sebagai alat untuk menyampaikan pemikiran atau pandangan terhadap sesuatu tema. Keindahan mempelbagaikan gaya bahasa akan memaparkan keindahan sesuatu karya di samping menonjolkan keperibadian penulis. Gaya bahasa terbagi kepada yang pertama, gaya bahasa perbandingan. Yang pertama, metafora. Metafora ialah gaya bahasa yang menghubungkan sesuatu objek dengan objek yang lain atau dengan sesuatu konsep. Dalam metafora ada perkataan yang bersifat konkret dan dihubungkan dengan perkataan yang bersifat abstrak. Contoh, bunga-bunga harapan. Bunga-bunga merupakan unsur konkret, harapan ialah unsur abstrak. Kedua, personifikasi ialah pemberian sifat manusia kepada objek atau konsep tertentu. Contoh umpama, dikail lari menepi. Kail tidak hidup tapi dia beri sifat hidup. Okey, lari menepi. Okay. Seterusnya, simili ialah membandingkan sesuatu dengan sesuatu yang lain, iaitu membandingkan sesuatu benda, keadaan atau suasana. Gaya bahasa simili menggunakan perkataan tertentu iaitu bak, laksana, seperti, macam, umpama, bagai, ibarat dan se. Contoh, laksana dipagut tedung yang bisa. Okay. Contoh lagi, merenung redup matanya sebening embun pagi. Contoh seterusnya, sesekali liar bagai tedung selar. Okey, perkataan-perkataan yang digariskan merupakan unsur simili. Seterusnya, perlambangan ialah perkataan yang membawa maksud lain daripada yang tersurat. Contoh, emas di dalam gurindam beberapa petua hidup melambangkan kekayaan. Yang kelima, hiperbola ialah gaya bahasa puisi yang pemilihan perkataannya membawa pernyataan yang berlebih-lebihan. Contohnya, kita berfikir tentang sejuta bintang. Okay, sejuta bintang. Yang keenam, perbandingan terus iaitu membandingkan sesuatu dengan sesuatu konsep atau keadaan. Gaya bahasa perbandingan terus menggunakan perkataan tertentu iaitu itulah, inilah, adalah dan ialah. Wanita ialah lauk. Okey, yang kedua, gaya bahasa pengulangan. Okey, pengulangan anafora, pengulangan kata yang sama di awal baris. Okey, yang kedua, epifora, pengulangan kata yang sama di akhir baris. Seterusnya, responsi iaitu pengulangan kata yang sama di tengah baris yang berurutan. Okay, kita mesti ingat anafora, epifora dan responsi mesti berurutan. Okay, contohnya ada repetisi kata iaitu perkataan yang sama diulang di baris ya. Yang sama atau baris yang lain. Contoh, banyak udang, banyak garam. Okey, perkataan banyak ataupun dalam baris yang lain. Okey, repetisi frasa itu pengulangan frasa yang sama pada baris yang lain. Okey, contoh, siapakah berani? Okey, dalam sajak mencintai tanah ini. Repetisi baris iaitu keseluruhan baris diulang pada baris yang lain. Contoh, makanan baik tidak terbeli dalam patung empat kerat kasih jualan. Okay, seterusnya, repetisi rangkap iaitu keseluruhan
rangkap diulang dalam puisi tersebut. Contoh, kata jentolak kepada bukit. Okay, pengulangan rangkap 2 dan rangkap 4 dalam sajak kata bukit kepada jentolak. Seterusnya, asonansi itu pengulangan bunyi vokal yang sama dalam satu baris. Okey, seperti biasa, kita gariskan huruf vokal. Aliterasi itu pengulangan bunyi konsonan yang sama dalam satu baris. Kita gariskan huruf konsonan. Seterusnya, gaya bahasa pertentangan. Okey, gaya bahasa pertentangan. Paradoks iaitu gaya bahasa yang memperlihatkan pertentangan antara isi dengan kenyataan. Contoh, perahu kecil, lautnya ganas. Okey, perahu kecil, lautnya ganas. Itu paradoks pertentangan. Inversi iaitu gaya bahasa songsang. Kata-kata yang sepatutnya didahulukan telah dikemudiakan. Maksud inversi ini ialah ayat terbalik. Contoh, kontang sudah ladang yang subur. Okey, kontang sudah. Sepatutnya sudah kontang ladang yang subur. Okey, gaya bahasa puitis. Okey, diksi yang menarik ataupun diksi yang indah. Pemilihan diksi yang tepat. Okey, contoh. Terukir akal budi melarik. Bunga tradisi. Okey, yang kelima ni kebiasaannya jarang-jarang digunakan. Bahasa asing iaitu penggunaan kata-kata yang bukan bahasa Melayu. Contoh, bahasa Arab, bahasa Inggeris dan sebagainya. Bahasa Arab contohnya mazmumah. Okey. Seterusnya, bahasa Melayu klasik, bahasa arkaik iaitu bahasa okey, seterusnya sinkope. Sinkope ialah perkataan yang disingkatkan. Contoh, mu, ku, kau, mu, ka, mu, kamu jadi mu, aku jadi ku, engkau jadi kau, mahu jadi mau, tahu jadi tau, hendak jadi nak, tidak jadi tak. Matahari jadi mentari. Ini ialah sinkope. Perkataan yang telah disingkatkan. Seterusnya, peribahasa berkaki ayam. Seterusnya lagi, kata ganda ialah kata dasar yang diulang secara keseluruhan atau pada bahagian-bahagian tertentu dan dengan imbuhan atau tanpa imbuhan. Contoh, denai-denai, dedaunan, bercabang-cabang dan sebagainya. Kata ganda ni ada 5 jenis. Jadi, okey, yang kebiasaannya kita jumpa yang digandakan denai-denai. Okey, sebenarnya dedaunan pun sama. Okey, lelangit pun kata ganda. Okey, seterusnya bahasa istana. Contoh, santap, beta, titah dan sebagainya. Okey, itu sahaja untuk gaya bahasa kali ini. Cikgu harap pelajar boleh ingat maksudnya dan dapat aplikasikan dalam puisi ataupun prosa yang pelajar pelajari.